Majlis Guru Cemerlang Kuala Lumpur. So bersama-sama dengan saya adalah penceramah Tuan Juhaida binti Tuan Muhammad Amin bersama fasilitator iaitu Cikgu Tung Suling dan Cikgu Sim Lili. Okey. So kita nak mulakan, saya perkenalkan dulu penceramah kita pada petang ini. Penceramah kita adalah Tuan Juhaida binti Tuan Muhammad Amin, merupakan guru kanan sains dan matematik daripada SMK Sri Titi Wangsa, Kuala Lumpur. Merupakan guru subjek kimia tingkatan 4 dan 5 dan sains tingkatan 1 dan 4. Berpengalaman mengajar selama 18 tahun. Terlibat sebagai penggubal dan penterjemah di SKP Kimia KSSM. Merupakan jurulatih utama di SKP Kimia KSSM. Jurulatih utama Inquiry Based Science Education IBSE. Jurulatih utama STEM Sawit Moments dan juga merupakan ahli Persatuan Guru STEM Malaysia PGSM. So, pada petang ini kita akan terus ke slide seterusnya. Objektif kita adalah pertama untuk kita tingkatkan lagi kepahaman kita pertama terhadap DSKP Kimia KSSM, Amali Kimia, Pentaksiran Bilik Darjah PBD dan Project Based Learning PBL. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya akan serahkan bengkel petang ini kepada puan penceramah kita. Dipersilakan. Baiklah. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Hairunisa. Okey. So, untuk petang ni, okey, kita akan tengok empat topik iaitu DSKP Kimia, Amali Kimia, PBD dan juga Project Based Learning. Okey, seperti yang semua sudah sedia maklum, kita ada 8 tema, okey, dalam DSKP Kimia KSSM merangkumi tingkatan 4 dan tingkatan 5. Nak guna apa? Okey, ni DSKP kita. Okey, saya percaya semua guru kimia ada memiliki DSKP ni sebagai rujukan utama kita. Okey, dalam DSKP ni kita ada standard kandungan, standard pembelajaran dan standard prestasi. Okey. Ini perbandingan umum antara KBSM dan KSSM. Okey. Untuk KBSM kita ada 4 tema merangkumi bab 1 hingga 9 untuk tingkatan 4 dan bab 1 hingga 5 untuk tingkatan 5. Dan dalam KBSM kita gunakan objektif pembelajaran, hasil pembelajaran dan pentaksiran sumatif dan formatif. Okey, berbeza sedikit dengan KSSM, kita ada 8 tema, okey, merangkumi 13 bab untuk tingkatan 4 dan 5. Okey, bidang pembelajaran, standard kandungan, standard pembelajaran dan ada pertambahan standard prestasi dan pembelajaran mengikut tema. Okey. Okey, ini perbandingan tema-tema antara KBSM dan juga KSSM. Okey, 4 tema untuk KBSM dan 8 tema untuk KSSM. Okey, 8 tema untuk KSSM merangkumi tingkatan 4 dan 5. Okey, cikgu saya teruskan. Okey, untuk kimia tingkatan 4 ada 8 bab. Kimia tingkatan 5, kita ada 5 bab. Okay, ini tajuk-tajuk ya. Saya percaya yang ni semua cikgu-cikgu dah tahu. Okey. Okey. Cikgu boleh nampak ke skrin saya? Okey. Okey, ni dalam DSKP. Okey, kita ada 3 domain utama untuk pembelajaran kimia ya. Kita ada pengetahuan, kemahiran dan juga nilai. Okey, pengetahuan diuji apa yang murid pelajarilah untuk 8 tema tersebut. Okey, untuk kemahiran kita akan fokus kepada kemahiran saintifik. Okey, baiklah, boleh sambung balik eh. Okey, kemahiran saintifik merangkumi termasuklah komunikasi, kolaborasi,
dan berfikir secara kritis dan kreatif. Dan nilai pula ialah sikap saintifik dan nilai murni. Okay, baiklah, kita tengok dulu. Amali kimia ini juga termasuklah sekali dalam DSKP kita. Okay, so hari ini kalau merujuk kepada DSKP, semua amali yang tercatat di dalam jadual 10 itu wajib dilaksanakan. Dan murid mesti menulis laporan eksperimen. Laporan eksperimen disimpan oleh guru sebagai evidence. Guru boleh membuat penandaan tu menggunakan rubrik yang disediakan oleh BPK. Okey, kita ada 22 amali untuk tingkatan 4 dan kita ada 22 amali untuk tingkatan 5. Okey. Dan amali-amali ini dilaksanakan menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan inquiry. Okey. Okey, ini antara senarai amali wajib untuk kimia bagi tingkatan 4 . Okey, kita ni semua ada dalam manual pelaksanaan PBT kimia. Okey, senarai ni . Okey, kita ada dalam DSKP pun ada cikgu. Kita ada 22 eksperimen. Okey, eksperimen ni sekiranya cikgu-cikgu di sekolah mengalami masalah seperti tidak cukup radas ataupun kebot WhatsApp rosak dan sebagainya, cikgu boleh jalankan secara demonstrasi atau tayangan video eksperimen kepada murid. Okey. Okey, dan senarai amali tadi juga dikeluarkan bersama dengan senarai amali untuk subjek-subjek lain seperti sains, fizik dan juga bio. Okey, cara penandaan amali, kita mengikut rubrik penyiasatan saintifik dalam manual pelaksanaan PBT kimia KSSM yang terkini. Okey, saya percaya ramai yang dah dapat manual pelaksanaan ni telah dikongsi dalam grup kimia KSSM. Okey, dan cara penandaan tu lebih mudah. Kita tak ikut cara penandaan PKS. Okey, ni rubrik, ringkasan rubrik penyiasatan saintifik yang disediakan dalam manual pelaksanaan tersebut. Cikgu hanya perlu tik, okey, sekiranya pelajar, laporan pelajar tersebut memenuhi semua kriteria yang disediakan, so pelajar itu layak mendapat TP 6 untuk eksperimen tersebut. Okey, dan kita, TP terbaik ini direkodkan dalam template pelaksanaan template pelaporan, okey, PBT yang disediakan oleh BPK. Okey, kita hanya ambil TP terbaik sahaja, satu TP terbaik untuk setiap penggal. Maksudnya dua kalilah cikgu-cikgu kena rekod TP tu. Okey. Okey, rekod TP tersebut dalam template pelaporan PBD. Okey, bahagian, okey, bahagian domain penyiasatan saintifik. Okey, untuk penggal 1 dan juga untuk penggal 2. Okey, bahagian domain penyiasatan saintifik. Okey, macam saya cakap tadi, dalam DSKP kimia kita ada 3 domain. Okey, domain pengetahuan, domain penyiasatan saintifik dan domain sikap saintifik dan nilai murni. Okey, domain pengetahuan, okey, kita rekod TP terbaik mengikut tema. Okey, domain penyiasatan saintifik, kita rekod TP terbaik untuk amali. Okey, satu untuk penggal 1 dan satu untuk penggal 2. Okey, domain sikap saintifik dan nilai murni. Okey, ini bergantung kepada justifikasi daripada guru, penilaian profesional guru, okey, tentang sikap murid, okey, semasa PDP dalam kelas kita. Okey, template pelaporan ini, okey, cikgu boleh download daripada website
Oh ni. Okey, borang ni. Okey, template ni boleh di muat turun daripada website BPK. Okey. Ada untuk biologi, kimia, fizik dan juga sains. Sains tambahan. Okey, tujuan perwujudan PBD ni adalah kerana kita tak ingin buang stigma masyarakat tentang education kita yang terlalu exam oriented. Okey, so pentaksiran ni maksudnya berlaku sepanjang masa dan secara berterusan. Okey. Itulah tujuan perwujudan PBD ni. Eh? Okey, ya? Sambung lagi tentang pentaksiran bilik darjah iaitu PBD. Okey, sebelum tu kita tengok dulu kerangka PBS ya. PBS ialah pentaksiran berasaskan sekolah. Okey, terbahagi kepada dua komponen iaitu komponen akademik dan komponen bukan akademik. Okey, komponen akademik pula terbahagi dua iaitu pentaksiran pusat oleh lembaga peperiksaan dan pentaksiran sekolah oleh BPK, dan komponen bukan akademik iaitu terdiri daripada PAJSK dan yang kedua ialah psikometrik. Saya percaya cikgu-cikgu pernah dengar kan, dan benda ni keempat-empat ni memang kita hadapi dan lalui di sekolah masing-masing kan. Baiklah, PBD dilaksanakan dalam semua mata pelajaran KSSM. Okey, proses PDP iaitu aktiviti pembelajaran mesti menepati kurikulum. Okey, kita kena rujuklah kepada DSKP dan juga digalakkan penggunaan PAK 21. Contohnya, maksudnya PAK 21 ni kita buat pembelajaran berpusatkan murid. Okey, dan kita pelbagaikan aktiviti di dalam kelas dan bukan hanya chalk and talk sahaja. Okey, pelajar-pelajar boleh diberi tugasan individu atau kumpulan. Pelajar-pelajar digalakkan untuk sumbang saran idea, bertanya soalan, berdebat. Okey, ataupun pelajar juga boleh sketsa, pembentangan multimedia, projek ataupun aktiviti mengeksperimen. Okey, instrumen pentaksiran pula ya, iaitu kaedah dan instrumen pentaksiran ni ada pelbagai. Contohnya, kuis, kerja projek, folio, ujian bulanan, peperiksaan, penilaian kendiri, refleksi kendiri, penilaian rakan sebaya. Okey, tahap penguasaan murid pula diberi daripada TP1 hingga TP6. Okey, macam mana kita nak nilai tahap penguasaan murid ni? Okey, kita yang pertama boleh merujuk kembali kepada standard prestasi yang dinyatakan dalam kurikulum dalam DSKP masing-masing. Okey, dan kita yang kedua pula ialah boleh menggunakan pertimbangan profesional untuk menetapkan tahap penguasaan murid. Okey, berdasarkan pemerhatian guru dan sebagainya. Okey, seterusnya untuk pelaporan pentaksiran bilik darjah iaitu pelaporan PBD, yang pertama melaporkan dalam bentuk tahap penguasaan TP1 hingga TP6 dan merujuk standard prestasi di dalam DSKP. Yang ketiga, merujuk hasil kerja dan penguasaan murid. Yang keempat, menggunakan pertimbangan profesional guru. Yang kelima, menggunakan template Excel luar talian yang disediakan oleh BPK. Template Excel ni cikgu-cikgu boleh muat turun daripada laman web BPK. Dan pelaporan dibuat 2 kali setahun. Okey, ni contoh template pelaporan PBD yang cikgu boleh dapati dan perolehi daripada website BPK. Okey, cikgu-cikgu boleh isi nama murid, nombor kad pengenalan, jantina, dan cikgu-cikgu boleh isi tahap penguasaan murid dalam domain pengetahuan mengikut tema. Kita dah tahu ya, untuk tingkatan 4, kimia ada 4 tema. Okey. Dan domain penyiasatan saintifik pula kita isi tahap penguasaan terbaik untuk eksperimen, untuk amali ya. Okey, 1 tahap penguasaan terbaik untuk penggal pertama dan 1 tahap penguasaan terbaik untuk penggal kedua. Okey. Okey, sekarang kita tengok pula project based learning, PBL. Okey, pembelajaran berasaskan projek. Aktiviti PBL ni boleh dijalankan secara individu atau berkumpulan
Biasanya projek ni dijalankan dan mengambil masa yang lebih panjang daripada PDP biasalah. Okey, contohnya dari seminggu hingga 2 minggu. Okey, PBL ni sepatutnya bersifat pembelajaran aktif. Okey, yang menggunakan pendekatan inquiry atau STEM dan berpusatkan murid. Murid boleh mengeksploitasi lebih daripada apa yang ditulis dalam standard pembelajaran. Okey, markah PBL ini 10% dimasukkan ke dalam peperiksaan akhir tahun. Okey, maksudnya PBL ni kita ada dua projek setahun. Satu projek pengkal 1 dan satu lagi projek pengkal 2. Kita ambil satu kerja projek yang terbaik, markahnya tu 10% tu dimasukkan ke dalam peperiksaan akhir tahun. Okey, kerja projek mestilah menyelesaikan suatu masalah yang autentik. Hasil projek boleh dalam bentuk laporan, prototype, model, artifak atau lain-lain, dan produk perlu dibentangkan kepada guru dan murid lain. Jelas ya cikgu? Okey, ada dalam DSKP Kimia KSSM tingkatan 4 ada dua cadangan aktiviti PBL di dalam DSKP. Satu dalam bab 4, okey, menjalankan aktiviti PBL yang berkaitan dengan maklumat ciri-ciri istimewa unsur peralihan dalam bentuk menyelesaikan masalah. Dan yang kedua pula ialah dalam bab 6, iaitu menjalankan aktiviti PBL untuk menyelesaikan masalah kesuburan tanah dengan menggunakan baja yang sesuai. Itu contoh cadangan aktiviti PBL di dalam DSKP. Cikgu-cikgu boleh membuat melaksanakan PBL selain yang dicadangkan di dalam DSKP asalkan berkaitan dengan bidang pembelajaran yang dipelajari. Okey? Asalkan PBL ni adalah satu projek ataupun kita bagi isu atau masalah kepada murid, murid boleh selesaikan, boleh hasilkan produk, boleh bentangkan kepada kawan dan guru serta membuat laporan. Okey? Kalau murid boleh kaitkan dengan elemen keusahawanan, itu lagi bagus. Okey, maksudnya produk yang dihasilkan tu pula boleh difikirkan untuk dan ada nilai-nilai komersial lah, boleh dipasarkan. Okey? So, peperiksaan akhir tahun, okay, ada 10% markah PBL, okay, satu PBL terbaik lah. Kita ambil kan, kita ada buat dua PBL sepanjang tahun. So, kita ambil satu PBL terbaik dia, satu markah PBL terbaik dia dan campur dengan 90% daripada pentaksiran peperiksaan bertulis. Okay. Template markah PBL kita isi dalam template pelaporan PBD kimia juga. Okey, kalau yang tadi kita isi yang untuk yang tiga domain tadi kita isi dalam rekod prestasi murid. Okey, untuk kerja projek, okey, kita ada helaian untuk kerja projek 1 dan kerja projek 2. Okey. So, dia ada template pelaporan projek dalam template pelaporan PBD tersebut. So, cikgu isi markah dia. Okay, 10. Kalau ikut dalam template asal ni, dia menyatakan kat situ ialah 20% daripada jumlah markah. Okay, cikgu boleh ubah ya formula ni sebab kita mengikut manual pelaksanaan PBD yang terkini. Okay, dalam tu dinyatakan 10% sahaja ikut format terkini. Okay, kalau yang 20% ni kita ikut yang masa penataran KSSM Kimia tingkatan 4 tahun lepas. Okey, semasa penataran tahun lepas dinyatakan 10% markah amali dicampur dengan 10% markah PBL dan campur dengan 80% markah exam akhir tahun. Okey, tapi untuk manual yang terkini, 10% markah amali tu tak perlu dicampur dalam markah akhir tahun. Kerana amali kita tak laksanakan, kita tak tanda mengikut format PKS lagi. Okey, untuk tingkatan 4 ni kita follow rubrik penandaan amali dalam buku manual pelaksanaan PBD Kimia. Okey, so markah tak ada markah amali lah. Amali kita rekodkan dalam bentuk TP sahaja, bukan markah. Harap cikgu jelas ya. Okey, ini contoh PBL selain dalam DSKP yang saya buat di sekolah saya, iaitu dua projek. Projek pertama ialah penjerukan buah-buahan dan sayuran. Yang ni bab 5 combine dengan bab 6. Okey, sebab dalam proses penjerukan ni ada guna bahan asas dia ialah gula, okey, garam,
cuka air. Okey, so dia berkait dengan sebatian covalent, sebatian ion dan juga kegunaan apa kegunaan asid dalam kehidupan seharian. So kita boleh kaitkan dua bab sekali. Okey, dan untuk yang kedua pula menyediakan penunjuk pH sendiri menggunakan jus kubis ungu, yang ni ialah bab 6. Okey. Nilai pH untuk asid dan alkali. Okey, ini adalah contoh lembaran tugasan PBL yang diberikan kepada murid sekolah saya. Okey, murid-murid akan membuat secara individu. Sepatutnya kerja projek ni boleh dilakukan secara berkumpulan. Tapi sebab dalam tempoh PKP ni, so saya berikan kerja projek ni secara individu. Laporan juga adalah secara individu. Okey, sekiranya pelajar membuat secara berkumpulan, laporan dalam bentuk folio tu mereka perlu hantar secara individu. Okey, walaupun membuat eksperimen secara berkumpulan ya. Okey, ini contoh rubrik pemarkahan PBL untuk menyenangkan pemarkahan lah. Kita buat standardized rubrik pemarkahan. Okey, tapi rubrik pemarkahan ni bukan yang dikeluarkan oleh BPK lah. Ini atas inisiatif sendiri. Okey, tapi mengikut yang format laporan PBD yang disediakan lah. Kita ada 5 kriteria dan setiap kriteria tu membawa 20% markah. Okey, ni contoh. Okey, contoh ataupun produk yang pelajar hasilkanlah daripada tugasan yang diberikan. Okey, saya berikan kebebasan kepada murid untuk menggunakan buah dan sayur apa. Okey. Dan mereka juga perlu bentangkan dalam sesi pembentangan dan refleksi murid. Okey, semasa sesi inilah mereka berbincang, membentangkan dan juga bertanya soalan. Okey. Dan daripada sinilah mereka dapat tahu okay, buah dan sayur apa yang sesuai untuk dijadikan jeruk, buah dan sayur apa yang tidak sesuai dijadikan jeruk, berapa banyak kuantiti gula, garam dan cuka yang perlu digunakan, apa bahan tambah lain yang mereka letak dalam jeruk mereka, kenapa kapur digunakan dan macam-macam. Okay? Dan ada juga yang mula memikirkan tentang memasarkan produk jeruk mereka tersebut. Dan laporan dibuat dalam bentuk folio laporan. Okey, ni pula adalah projek yang kedua ya, yang menggunakan kubis ungu untuk menghasilkan jus indikator sendiri bagi mengukur nilai pH bahan-bahan yang terdapat di sekeliling mereka. Okey, saya nak tunjuk juga satu tentang contoh folio ya, yang saya dah scan. Okey, contoh folio murid lah yang murid saya dah buat. Okey, contohnya okey, muka depan dia ada cover page, dia ada isi kandungan, ada penghargaan kepada guru, kepada kawan-kawan, kepada ibu bapa mereka, ada pengenalan dan objektif projek, prosedur berserta gambar dan langkah jaga-jaga sepanjang buat eksperimen ni kerana mereka buat di rumah. So pelajar saya ni dia berada di asrama. Jadi saya mengambil peluang ni sewaktu mereka boleh pulang bermalam di rumah lah. Okay. Bahan dan randas yang digunakan, ada perbincangan. Perbincangan tu soalan tu saya sediakan ada soalan aras rendah dan aras tinggi. Okay. Dan kesimpulan serta anggaran kos. Okey, anggaran kos. Okey, anggaran kos ni pentinglah sebab kita nak tahu modal mereka. Okey, penting sekiranya mereka berniat untuk memasarkan sesuatu produk yang mereka hasilkan. Okey, so mereka perlu tahu berapa kos dan sebagainya ya. Okey, rujukan okey daripada buku teks, daripada internet, okey. Dan juga ni saya selitkanlah borang pemarkahan tadi. Okey, so pelajar ni dapat 91 markah per 100. Jadi markah carry mark dia untuk perusahaan akhir tahun ialah 9.1. Okey. Ha, dari situ kita dapatlah markah carry dia ialah 9, markah dia yang boleh dibawa ke untuk dicampur dalam peperiksaan akhir tahun ialah 9.1. Okey, itu saja daripada saya tentang PBL. Terima kasih. Oh, contoh rubrik pemarkahan. Okey, boleh nanti saya share. Okey. Kalau kita buat, okey, ada soalan tu. Kalau kita ikut eksperimen dari buku teks, jawab soalan dan tafsir data, dan tulis laporan lengkap,
Okey. Boleh. Boleh eh cikgu yang untuk yang tu untuk amali eh. Okey, sebab amali memang ada markah untuk membincangkan kesahan data dan menambah baik kaedah pengumpulan data. Okey. So sekiranya pelajar lengkap laporan dan buat perbincangan, boleh kita bagi 6. Okey, gambar jeruk. Ada soalan ke cikgu? Okey, kalau amali tadi cikgu kita tiada alat radas, kita guna tayangan video, pelajar mesti juga menulis laporan. Okey, untuk yang amali, walaupun ada yang eksperimen kita mungkin tak dapat buat atas kekangan alat radas dan sebagainya, tapi kita masih kena ajar secara teori ataupun tunjuk tayangan video. Dan pelajar perlu juga lah, saya rasa pada pendapat saya, mesti tulis laporan amali untuk, sebab amali untuk pemahaman mereka kan, untuk bantu mereka lebih faham apa yang dipelajari secara teori tu. Okey, macam mana jika ada yang beranggapan bahawa 10% PBL akan mempengaruhi TOV apabila murid tingkatan 5? Okey, yang tu. Okey, sebenarnya kita kita melaksanakan apa yang telah kita sebagai guru, okey, kita melaksanakan hasrat kerajaan okey, untuk melaksanakan PBS ni, okey, termasuklah PBD dan PBL. Okey, sebab kita ke arah pembelajaran secara inquiry dan STEM, okay, nak menggalakkan lebih ramai murid meminati bidang STEM ni, okay, disebabkan semakin ramai semakin kurang, okey, semakin kurang semakin merosot bilangan murid, okey, yang ingin masuk ke aliran STEM sama ada di sekolah menengah ataupun di IPTA. Jadi kita nak jalankan pembelajaran tu secara lebih menarik. Jadi dan menggalakkan pelajar berfikir hebatlah, berfikir aras tinggi. Okey, sebab tu kita laksanakan projek ni. Okey.